Gitu. Boleh juga. Hello guys, so hari ni saya nak unboxing barang yang saya teringin nak beli selama ni. Ini adalah barang yang kedua, barang besar yang saya beli guna duit saya sendiri. Okay, jom kita unboxing. Ada remote, ada skru. Macam mana saya nak angkat? Wah, hitam itu premium guys. Okay guys, jom kita cuba. Jom kita cek ni untuk apa juga. Jom kita cek mod dia. Untuk masa, untuk jarak, okay, untuk jarak, distance, kalori. Ini untuk speed. Yeay, kita dah boleh walking hari-hari. Okay, jom kita naik. Dekat je. Dekat je. Okay, jalan. Okay, kita boleh tambah. Kita ambil. Okay, kita ambil speed dia. Kita tambah speed dia lagi-lagi. Ni kita. Boleh juga. Slow. Takut. Okay. Off. Okay guys, itu saja perkongsian saya pada hari ini. Bye.